naik kereta dong. Kalau di dalam tak ada midnight ke? Bagilah slot 01. Tak pun kalau ada alat out kosong. Macam ni? Ajaklah Ica seorang. Ha, macam tu. Aduh. Boleh tak? Tak ada orang lah. Ada. 8 squad tu. Tak ada. 8 squad. Tak ada dah. Eh, Kak Ani sama ni. Ada orang ni. Watch out. Rumah. Oh, betul nak turun sini eh. Depan tu ada. Watch out. Ih, ada orang, ada orang. Tak ada lagi. Ha, kita kejar dia. Watch out. Ada fire. Pening. Dia tak ada weapon. Saya tak banyak orang. Waduh, nak yang ni dulu. Watch out. Tunggu. Apa? Kenapa? Watch out. Rumble. Siapa? Aduh, ke mana? Nampak muka main. Rumble. Rumble dia. Tak, serius. Nami bagi jap. Okay. Jangan serius sangat ni. Bodoh lah. Apa tu? Mana budak tu? Apa ni Syukri? Lagi kot. Cecek ke pun tak peheh, tak peheh. Pelik tu lah. Tak siap ada tadi. Kan? Kau malah tadi. Coming home. Nanti kena marah. Kepala lagi. Nampak tu. Tupai dia dapat tadi ramai. Bot. Tu semua bot. Ish, tak ada. Tak gila, dia orang perang gila. Dah terbang lah tu. Terbang belut eh. Hello? Eh, tunggu member dia pun. Kenapa tak ada nom on time? Ke mana? Kenang. Mana lagi? Tak tahu, ambil Amisa. Merah tu. Kek kereta, jap. Ke mana tak ada? Ya. Ada bagi kat Ica. Watch out! Mana Evie? Jom. Wah, kat pertama. Jom. Dia mana Ica? Bagi dah ke sekali. Watch out! Ya Allah, dia KN. Mana Ca? Eh, mana? Bagi tu ke kanan sana tadi. Ada lagi ya, Ca? Sini tak ada dah. Dah ada. Watch out! Depan kita lah. Depan kita lah. Habis. Betul-betul dia push. Pangar habis. Oh, ada kill. Bodoh dia tipi-tipi kat atas tu. Kena tak ada? Boleh. Oh, belum mati lah, belum mati. Tadi tadi. Nampak senyawa sebelah. Apa gelabang tu? Carry. Ivy pun seram hebat. Ani jadi gelabang tu. Ivy pun macam mati aku ni. Baby lah, sebab nampak nama satu lagi. Cik lah. Tak lah. Kelakar lah. Lagi kat merah sana lah. Kukut ada orang kot. Kukut lah.
lah. Guru kosong. Kita Anis. KS lu. Tak. Di mana kak? Oh ni ni. Eh, thank you Kirana. Nah, cia gerak lu. Tidak dah ke? Pukul 11:30. Watch out. Wow, cakap apa ni tak faham lah. Icha pun tak faham side tu. Lagi orang je ni dah. Jangan syuk. Dia pergi bawah air ke? Sumpah lah. Betul nak hidup. Dah. Apa? Inable. Tadi aku lah, I knew lah. Siapa ada kereta, tolong. Dia kasi ya. Mati ya. Minyak ni. Tu buat. Okay. Watch out. Ini macam ada orang ah. Ada boost kot. Ah, betul lah. Pergi kita ada. Betul. EV depan ni ah. Yudu. Jangan takut EV. Mana dia? Bohong. Ini gorok tekan dan kepala kotak dia. Dia ni EV eh? Ya. Ramai tu. Mantap. Seorang game. Mana nama dia? Ya. Korang jauh. Eh, dia sikit jauh kot. Kepala otak. Ah, ni dah lah dah nak dua. Eh, dah memang tak hidup dah kalau ni. Dia dah lah belah dah bawah dua ni dua. Memang tak nampak lah dia. Awak sama mana? Awak dah IG? Saya dah IG Fatin Amisa. Thank you, Rex. Asal mana Ganu? Umur berapa? 19. Cakap pun bukan percaya pun. Watch out. Dia naik motor sana. Watch out. Ha, bukan atas sana yang paling tinggi. Bodoh kau nak play. Bergaduh. Hai. Berapa orang? Corang je. Watch out. Macam tadi apa? Watch out. Candy. Kalau Candy pun susah juga. Ha. Dia bergerak. Tu kanan. Dua orang. Main dengan main tu. Watch out. Battery low. Dua orang ke tiga orang tak tahu ah. Sini. Ha. Ini. Ya Allah. Ya Allah baru lepas tadi. Satu saat. Tolong. Sian Anis. Belakang yang mimel gila. Tak, Mel dah tembak gila. Tak payahlah, Mel tembak ni GU kan. Belakang yang mimel. Tak masalahnya duit. Tak dapat lah, Anis tak dapat. Anis tak dapat. Awesome. Mimik awesome. Awesome. Thank you, Cindy. Thank you.
Ayuh, oh. Oh. Oi, baik. Bila masa ada peti situ? Peti. Bodoh, memang ada lah. Oh, ada. Oh, Ikea, wik. Mm-mm. Pernah anak ya? Awesome. Mel, kalau baby kucing Mel pun berani pegang. Tak, pergi jiwa dah. Perlu boleh lah. Mel, Mel lah pegang. Eh, tu Mel. Bokol dah pasti. Tu. Dia ni tak tahu. We are number one. We are number one. Victory belongs to us. Hey, Jai, one. Oh, I thought you were.